Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahi Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala karena dengan limpah kurnia nikmatnya kita dapat lagi berada di atas muka bumi ini, di dunia ini, dan kita dapat hidup dengan aman, tentram, sehat, walafiat, dan beroleh keberkatan dalam kehidupan kita, insyaAllah. Jadi pada malam ini insyaAllah 2 hadis atau 3 hadis saja, yaitu berkenaan dengan ni'matani maghbuna bihi makasirun minan nas. Yaitu as-sihhatu wal marad. Mana bab berkenaan 2 nikmat Allah, 2 nikmat yang mana kebanyakan manusia ni dia terlupa, dia lalai, dia tertipu kebanyakan daripada manusia tadi, yaitu as-sihah, sehat tubuh badan, wal marad, dan masalah apa. 2 nikmat kebanyakan manusia dia terlupa, dia leka, dia tertipu, dia tertinggal, yaitu sehat dan masa yang lapang. 2 nikmat kan. Jadi kata pengarang ini, hadis ini membicarakan, menyatakan bahawasanya kesehatan badan dan peluang ni mana lapang kan. Peluang di lapang, ada peluang dalam kelapangan itu 2 nikmat yang dirugikan, yang banyak manusia ni dia rugi, dia terugi lah, dia tertinggal kan, rugi. Pada keduanya oleh kebanyakan daripada manusia, maknanya majoriti. Kesehatan badan itu katanya sebetulnya satu nikmat, memanglah satu nikmat yang besar bagi manusia, nikmat daripada Allah yang sangat besar, yang tidak ternilai kan. Begitu juga lapang. Lapang masa yang tak sibuk, yang tak ketat kan, yang tak sibuk, yang tak sempit masa dia kan. Iaitu dia kata kurang fikiran dan kosong daripada kerja dunia. Lapang ni kita rasa kosong fikiran kita daripada kesibukan dunia kan? Itu merupakan satu nikmat yang besar. Katanya lagi, sesungguhnya ketiadaan sehat badan itu menyusahkan bagi seseorang kan? Kalau waktu tak sehat, ini dia dalam keadaan susah, tidak senang kan?
yang bersifat dengan kehidupan dalam kehidupan dan ibadat. Kalau tak sihat orang tu susah dalam kehidupan dan susah nak buat ibadat. Betulnya betul kan? Susah nak buat ibadat kerana tak sihat kan. Dan kena menghabiskan masa yang banyak dan harta wang yang banyak untuk jadi sihat kan, untuk ubat. Jadi susah kan? Nak berikhtiar, nak berubat tadi di hospital kali mana kan, di klinik, jadi memerlukan perbanyakan yang banyak dan masa yang banyak. Adapun kelapangan diri itu daripada pikiran dan kelapangan diri di kerja-kerja dunia itu banyak orang ada nak terlepas kan? Kita nak elak daripada sibuk dengan kerja dunia ni kan, kesibukan nak fikir. Susah orang nak lepas, nak mengelakkan. Banyak kan tak terlepas daripada berfikir dengan kerja-kerja dunia, urusan dunia kan? Jadi dia tak ada kelapangan apa ibadat. Itu sikit sebanyak kan mukadimah dia datang. Dan hadisnya Ali bin Abbas radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas as-sihhatu wal faragh hasanun sahih. Daripada Ibn Abbas, itu Abdullah bin Abbas kan, Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, katanya telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dua nikmat. Nikmatan ni dua nikmat. Kalau nikmat itu satu nikmat, nikmatan ni dua nikmat yang Allah bagi pada kita. Maghbunun fihima, dirugikan pada keduanya. Maghbun ni mana orang dia rugikan. Dia biar berlalu gitu ya kan. Dia rugi di mana? Dia tak dapat apa kan pada nikmat itu, dia rugi. Pada keduanya, pada kedua nikmat tadi, kasirun minan nas, kebanyakan daripada manusia, majoriti manusia ni dia rugi. Walaupun keadaan dia sehat, dia lapar, dia tak sibuk, tapi banyakkan manusia ni rugi. Dia tak dapat apa kan dengan nikmat yang nikmat sehat tadi yang Tuhan bagi. Dihabiskan begitu, dirugikan, dihabiskan begitu kan. Iaitu as-sihhatu wal faragh, kesihatan, sehat tubuh badan kan, wal faragh, dan kelapangan, keluasan masa dia kan, lapang masa dia, luas masa. Hadis hasan dan sahih kan. Jadi huraiannya sini tuan, pengarang ni kan, sesungguhnya kebanyakan orang, kebanyakan orang ada mempunyai cukup kesehatannya, sempurna kesehatannya kan. Banyakkan kita sehat kan, tak sakit, makan sedap, semua kan. Dan ada berpeluangan yang kosong, ada kelapangan, kekosongan masa kan. Berpeluang yang kosong daripada pikiran, memikir, dan kosong dari kerja-kerja kehidupan dunia. Dia tak ada kosong kan, daripada dia memikir kerja-kerja kehidupan dunia. Biasanya manusia begitu kan. Tetapi dia kata kesihatan badan dan kelapangan itu seperti dijualnya kepada pekerjaan yang tidak berfaedah, ditukarnya dengan pekerjaan yang tidak berfaedah, atau kepada yang kurang faedah. Kadang-kadang sehat dan ada lapangan dihabiskan, dijualnya dan dihabiskan kan, ditukarkan pada pekerjaan yang tidak berfaedah. Banyak kan. Atau yang kurang faedah, faedah kan lebih sikit berbanding dengan yang lain kan. Bandingan kata dengan kita belajar, dengan kita pergi bermain, tengok, menuntut permainan, sukan dan sebagainya. Jadi faedah.
Bermain itu ada juga kan, tapi belajar tadi lebih besar faedahnya kan berbanding dengan kita bermain ataupun menuntut sukan-sukan permainan tadi. Maka jadilah rugi orang yang demikian itu kan? Dan terbilangnya dalam orang yang kurang akal, orang yang tak cerdik, tak gunakan sebenarnya, kurang cerdik kurang, dan tiada akal yang sempurna, kurang akal dan tidak sempurna. Dia tak fikir betul-betul kan yang boleh menguntungkan dia, jadi kurang akal kan. Inilah yang diingatkan oleh Nabi kita sebagai dalam hadis yang dikeluarkan oleh Abu Israel. Jadi yang tadi kan, inilah yang diriwayatkan, disebutkan oleh Nabi tadi dalam hadis tadi, yaitu ni'matani maghbunun bihima kasirun minan nas, as-sihah wal faragh. Itu hadis tadi kan ada. Itu huraian ya, sedikit sebanyak kan. Asal kita ada masuk waktu kita berkira kan. Hadis yang seterusnya, an Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ya'khudhu anni haula'il kalimat fay'amal bihinna aw yu'allima man ya'malu bihinna. Faqala Abu Hurairah faqultu ana ya Rasulullah, fa'akhadha biyadi fa'adda khamsan. Ini banyak. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, katanya telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kata Nabi, man ya'khudha anni, siapa nak mengambil dari aku, siapa yang nak ambil apa yang aku nak cakapkan, apa yang aku nak sebutkan tadi kan, apa yang aku nak beritahu ni, siapa nak ambil? Kata Nabi kan, haula, perkara benda-benda ni, segala perkara ini, haula ni benda-benda ni, haula il-kalimah, perkataan ini, ucapan Nabi tadi kan. Siapa nak ambil? Nabi tanya, banyak malubihin, supaya dia amal dengannya. Nabi tanya sahabat, siapa nak ambil? Aku nak sebut perkataan ini kan, ajaran-ajaran ini, siapa yang nak ambil dan yang nak beramal dengan perkataan tadi kan, dengan ajaran tadi kan. Au yu'allima man ya'malu bihinna, ataupun dia nak ajar kepada siapa yang nak beramal dengannya, ataupun dia nak beritahu orang yang nak beramal. Dua lah. Kita ni tak, kita beramal untuk diri kita boleh. Satu lagi, kita beritahu pada orang beramal. Dia tak boleh. Tapi kerana dia beritahu tadi, orang tu beramal, dia dapat pahala. Itu kelebihan. Memang kan, kita tak larang amal semua kan? Macam kelebihan sedekah, dia tak sedekah, dia tak ada duit, dia beritahu pada orang yang ada duit, orang tu sedekah, dapat pahala. Sebab kerana dia beritahu tadi kelebihan sedekah, fadilah sedekah tadi kan, pahala sedekah. Orang tu sedekah kerana dia beritahu gitu kan? Orang yang mengajar, yang sampai ya, ilmu tadi tentang sedekah, tentang amalan tadi, orang yang beramal itu dapat, orang yang beritahu itu berdapat, tanpa dikurang sikit pun amal orang yang beramal tadi. Macam kita bagi makan orang berbuka puasa lah, dia dapat pahala orang yang puasa ni kan, sebenarnya orang bagi makan, dan tak dikurang pahala orang yang berpuasa tadi, tapi sikit pahala dia. Itu kelebihan kan. Faqala Abu Hurairah faqultu ana ya Rasulullah, kata Abu Hurairah, akulah wahai Rasulullah. Abu Hurairah mengaku nak sanggup nak ambil ucapan Nabi tadi kan, ajaran Nabi tadi kan. Kata Abu Hurairah, akulah ya Rasulullah kan. Dia mengaku, dia sanggup kan nak ambil, nak beramal dengan apa yang Nabi ajar tadi, dan nak sampaikan pada orang lain supaya orang lain beramal. Fa akhadha bi yadi,
Maka dipegang tangan tu. Bila Abu Hurairah kata Nabi pegang tangan dia, kan? Fa'akhadha biyadi, maka Nabi pegang tangan aku. Fa'adda khamsan, lalu dibilangnya 5. Mana bila Abu Hurairah aku nak ambil apa yang Nabi nak beritahu tadi, Nabi terus pegang tangan Abu Hurairah, pegang tangan Nabi Abu Hurairah, dan dia bilang, dia kata khamsan, ada 5. Ada 5 perkara yang Nabi nak beritahu, yang sahabat-sahabat dia yang sanggup Abu Hurairah, yang orang lain tu mungkin rasa malu, rasa segan, dia tak sanggup. Tapi Abu Hurairah ni dia sanggup mengatakan, akulah ya Rasulullah. Dan Nabi pun pegang tangan Abu Hurairah, tangan kanan lah kan, tangan dia katakan. Fa'adda khamsan, lalu dibilangnya ada 5. Khamsan ni 5 kan, 5 perkara kan, 5 benda lah kan. Wa qala, kata Nabi sebenarnya, ittaqil maharima takun a'badan nas. Yang pertama kata Nabi, takutlah, pelihara lah, takut ni pelihara lah kan. Kita orang bertakwa ni orang yang pelihara daripada perkara yang haram atau yang dilarang oleh Allah kan. Orang takut kan, orang takut azab Allah, orang takwa. Takutlah olehmu al-maharim, segala yang diharam, perkara-perkara yang diharam. Benda haram ni kena takut tanda kan? Takut nak buat, takut dosa dia, takut kan? Takut azab dia apa? Ada azab dia, seksa kan? Takutlah segala yang diharam. Maharim banyak kan. Kalau mahram tu satu kan, maharim banyak yang diharamkan. Takut, jadilah kamu, kata jadilah kau, kalau takut ni a'badan nas, orang yang paling banyak sekuat-kuat orang yang beribadat, sehebat-hebat orang ibadat ni, orang takut benda yang haram tak? Bukan dia banyak sembahyang, banyak sedekah, dia takut benda haram. Jadi a'badan, orang yang paling kuat beribadatnya, orang yang takut perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah. Itu yang pertama tanda. Baik, yang kedua kata wardi bima qasamallahu laka takun aghnan nas. Cuma Nabi kita ni kelebihannya, bila kita kenal Allah, kita jadi orang yang paling kuat ibadat, paling hebat. Lepas tu yang kedua, warda bima qasamallahu, dan redalah. Reda ni sukalah kan, terimalah, redalah dengan apa yang dibahagikan oleh Allah bagi kepada engkau. Kita reda lah Tuhan bagi banyak mana kepada kita, rezeki ke, kesihatan ke, umur ke, kita rasa reda, tak rasa tak puas kan, kita reda dengan apa yang Allah bagikan kepada engkau. Jadilah kamu sekaya-kaya manusia, sekaya orang. Kita reda dengan apa yang Allah bagi. Jadilah kita orang kaya. Kalau tak reda, tak rasa susah kan, rasa tak cukup. Kalau Tuhan bagi kita harta sekian-sekian, anak sekian-sekian, apa lagi semua. Umur kita pun Allah bagi sampai sekarang kan, reda. Ada orang yang tak sampai kan, kita dah sampai 60 dan tidak apa kan, dah banyak reda kan. Ada orang yang tak sampai umur dia sebab seperti mana umur yang kita sekarang ni kan. Jadilah kamu, bila kita reda dengan apa yang boleh, jadilah kita sekaya-kaya, secukup-cukup manusia. Yang ketiga ada yang kedua kan, wa ahsin ila jarika takun mu'minan. Buat baiklah, berbuat baiklah kepada jiran. Jiran, maka kita ni berjiran. Buat baiklah kepada jiran kamu. Jadilah kamu ni orang mukmin yang sempurna. Orang mukmin sebenarnya dia buat baik kepada jiran. Dia tak menyakiti jiran, dia tak menyusah jiran, dia tak memberati jiran, buat baik. Jadilah kamu mukminan, benar mukminan yang sempurna, orang mukmin yang sempurna. Itu yang ketiga tanda. Kedua itu. Yang keempat, wa ahibba lin-nasi ma tuhibbu li nafsik takun musliman. Dan sukalah, kita suka ni, kita sayanglah, kita sukalah olehmu bagi manusia. Manusia ni yang Islam, tuan-tuan. Manusia dia ada kafir, ada Islam.
Sukalah kepada manusia, bagi manusia apa yang kamu suka. Kita suka pada orang lain, tak pernah kita suka untuk diri kita. Ini banyak kan. Kadang-kadang orang tu untuk diri dia memang dia suka kan benda tu. Tapi untuk orang lain dia tak nak. Dia tak suka, dia benci, tak boleh. Apa yang kita suka untuk diri kita, kesenangan kah, kesihatan kah, ilmu kah, kan? Harta benda, pangkat. Pangkat dia tak bagi pada orang. Pangkat besar, pangkat ini dia ambil kat dia, kan? Susah nak bagi pangkat pada orang. Tak suka. Supaya dia tak nampak, supaya tak nampak orang tu lebih pada dia. Dia tak suka orang lebih pada dia, dia tak bagilah. Kita salah kan, kita kalau orang tu dia boleh bagi sesuatu, kemuliaan, pangkat dan sebagainya, harta dan kesenangan, kita rasa senang kan dengan dia. Tapi tak boleh. Ada orang yang hati dia tak suka tengok orang lebih senang pada orang lain, lebih senang pada dia. Kawan-kawan dia, kawan-kawan kita suka kan kalau kawan tu senang macam kita, kan? Mewah macam kita senang kan, mewah. Tapi tak, dia seorang dia. Ini tak boleh kan? Mana sukalah olehmu bagi manusia yang sesama Islam, saudara kita, apa yang kamu sukakan bagi diri kamu, maka jadilah kamu orang Islam. Ini orang Islam kan? Kita suka. Jadilah kita orang Islam yang sempurna. Dia suka yang baik pada saudara, dan dia tak suka benda-benda yang tak baik menimpa saudara kita. Dia pernah berlaku di plastik kan? Orang Arab ni dia tak suka orang plastik, dia sama macam dia. Dia sanggup dibunuh kan, dizalim oleh musuh-musuh, oleh Yahudi, oleh Amerika. Dia biar. Tapi kalau dia tak suka, dia tak biar kan. Dia tak biar. Dia pemimpin Arab ni, dia tak suka. Tengok orang Muslim ni merdeka, bebas, senang. Macam mana orang lain pada masa orang Mesir, orang Jordan, orang banyak orang Arab, orang Saudi kan, Saudi kaya kan. Dia biar, tak dulu, tak bersuara langsung. Saudi ni langsung tak bersuara. Saya tak ada Nabi Umrah, puasa ni saya tak jadi kan. Bekot dia kan, tak mau bagi duit dia, jadi kita pintar dia. Masa Nabi juga belum masuk Nabi, tak payah habis duit lagi kan. Jadi dia tak ada simpati langsung kan. Dia kutuk lah, dia marah belakang orang plastik ni, buat gitu kan, habis hancur negeri dia kat Gaza, habis hancur kerana serang Israel kan, lawan Israel. Jadi itulah susah kita datang. Kita nak suka pada saudara kita sesama Islam, sebenarnya suka, kasih untuk diri kita ni, kan, susah. Dan kalau ada sifat kita suka pada saudara kita tu, sebenarnya kita suka, jadilah kita orang Islam yang sempurna. Itu yang keempat. Yang kelima, tuan-tuan, wala tuqsirud dhahiki fa inna kasratat dhahiki tumitul qulub, tumitul qalbi. Dan kamu jangan banyak ketawa, tertawa berkah-berkah. Jangan banyak tertawa, sikit-sikit abang kan. Jangan kamu banyak kan tertawa, gelak kan, gelak yang kuat, senyum tak abang kan. Kerana sesungguhnya banyak tertawa itu mematikan hati, keras hati. Kalau orang banyak tertawa, hati dia jadi mati, jadi keras kan, tak mau terima kebenaran. Itu 5 lah yang Nabi pesan ni kan. Yang sanggup ini Abu Hurairah. Yang pertamanya, tuan-tuan, berkenaan dengan menjauhkan, takut mengerjakan yang haram, menjauhkan perkara yang haram. Karena takut mengerjakan segala yang diharam oleh syarak. Kalau
apabila kita tidak kerjakan segala yang diharapkan oleh syarak, oleh Islam itu, oleh agama itu, nescaya jadilah kita ni orang yang sekuat-kuat ibadat, yang paling kuat ibadat. Itu kan. Sentiasalah kamu mencapai pahala. Mana sentiasalah kita dapat pahala selama mana kamu tidak mengerjakan yang diharapkan. Mana kita meninggalkan yang haram ni kan? Karena Allah diberi pahala. Bila kita mengamalkan yang disuruh, mengerjakan yang disuruh dapat pahala. Meninggalkan tu karena diharapkan oleh Allah, takut pada dosa tadi, kita dapat pahala dah. Sentiasalah kamu mendapat pahala selama kamu tidak mengerjakan segala yang diharapkan. Bukan senang tuan-tuan nak meninggalkan yang haram, susah. Nak mengerjakan yang baik dengan apa? Nak tinggal yang haram ni kena berjihad, kena lawan nafsu, kena lawan apa lagi kan, keadaannya. Jadi itu kita dapat pahala. Itu dikatakan sekuat ibadat. Baik, yang keduanya, kita reda dengan apa yang Allah berikan kepada kita. Tak ketirkan untuk kita kan. Jadilah kita sekaya-kaya Allah. Dia kata, kenapa? Karena apa yang diberi oleh Allah kepadamu itu daripada harta itu, jangan kita rasa mengeluh. Kita reda ni kita tak rasa mengeluh dan tak rasa susah hati kan, tak mengeluh, tak susah, tak rasa apa kan, tak rasa tertekan kan, walaupun Allah beri sikit. Bahkan syukur kepadanya sama ada diberi banyak atau sedikit. Itu reda kan. Kita tak mengeluh, kita tak rasa tertekan, tak rasa sempit, tak rasa apa, tak rasa susah hati. Bahkan kita reda, syukur kepada Allah sama ada diberinya banyak atau sedikit daripada dunia kamu itu, daripada haban dunia tadi. Itu maksudnya kita kena reda tadi kan. Syariatnya dan seterusnya berbuat baik kepada jiran. Wa ahsin ila jarika takun mu'minan. Berbaik pada jiran itu banyak macam, banyak caranya, banyak bendanya, banyak macamnya kebaikan tadi yang disuruh oleh syarak. Dan setengah daripada kebaikan tadi pada jiran itu menolong akan dia apabila dia susah. Apabila jiran itu tolong jiran yang susah. Itu antara bab-bab kita. Dan berberi-beri, kita beri dan memberi pada dia apa yang ada daripada makanan. Kita beri pada dia, kita hadiah pada dia daripada makanan. Kalau ada makanan, ada benda makan, itu antara bab-bab ya. Tolong dia susah, memberi sesuatu kepada dia, sama ada makanan dan makan, pakaian ada. Dan pergi lihat ziarah apabila dia sakit. Dia sakit, tak ditengok, tak tanya apa. Kena orang jauh mari kan, dia tanya kenapa, mari nak tengok kawan sakit baru dia tahu kan. Pergi lihat dia sakit, pernah ziarah dia sakit. Dan sukakan dia pada waktu dia mendapat kesukaan kebaikan. Kita tahniah kan, dan hadir kita ucap tahniah apabila dia dapat kebaikan, kesukaan. Contoh buat baik pelajaran. Dan hiburkan dia pada waktu dia dalam keadaan kedukacitaan, dalam susah. Kita hibur dia, kita minta dia bersabar, nasihat dia. Contoh buat baik pelajaran. Dan ambil peduli pada anaknya dan orang yang serumahnya. Kita ambil berat anak-anak dia, kita ambil tahu juga kan macam mana pelajaran dia, apa keadaan dia kan. Dan orang serumah dia, isteri dia kan, kita ambil tahu juga macam mana kan. Dan tidak mendatangkan apa-apa yang mudarat pada mereka itu. Tak buat benda yang tak baik. Dan sahabat apa kesakitan dan benda yang tak elok daripada kita sabar. Itu bagus. Jiran yang kadang-kadang ada juga kan,
benda yang buat tak, yang boleh menyusah kita, kita sabar. Macam kita kata lah, dia parking, susah kita kan, kita nak keluar masuk depan rumah kita, tumpahnya gitu kan. Jangan sampai kita bergaduh, kita sabar. Apa-apa kesakitan benda yang tak baik daripada jiran dan lain-lain lagi. Baik, yang seterusnya tuan-tuan, yang keempat, wahibul, sukakan kepada orang Islam yang kamu suka bagi diri kamu, diri sendiri. Kita suka pada orang Islam ni apa yang kita suka untuk diri kita, kan? Seperti dia kata, kita suka kebaikan untuk diri kita itu sehat walafiat, sehat, dan suka senang sentosa. Kita suka untuk diri kita sehat, kita suka kita senang lenang, senang terus. Suka berilmu, kita dapat ilmu, dan juga taat pada Allah, itu suka benda yang baik. Dan lainnya dari bermacam-macam kebaikan banyak, dan kebajikan yang kamu suka bagi diri kamu, macam-macam kan. Kebajikan dan baik untuk diri kita, tak kira, tak terhingga kan. Demikianlah hendaknya sukakan sekalian saudaramu yang muslim, Ketika kita suka, kan, kita reda segala kebaikan untuk saudara kita yang muslim, yang Islam, kan, yang beragama Islam. Apabila ada engkau bersifat demikian itu, nescaya jadilah kamu seorang muslim yang sempurna Islam. Apabila ada sifatnya, barulah sempurna Islam kita, agama kita, kan. Kalau tidak, tak sempurna lagi, kan. Dalam satu hadis ini Nabi kata, orang Islam yang sebenarnya orang Islam yang selamat daripada lidahnya dan tangan, kejahatan lidah dan kejahatan tangan. Orang Islam dan selamat, terhindar, kan. Itu orang Islam yang al-muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Orang Islam yang sebenarnya orang yang Islam dan selamat daripada lidah, kejahatan lidah dan kejahatan tangannya. Baik, yang kelima tuan-tuan, yang terakhir, wala tuksirud dhahki, wala tuksirud dhahika fa inna kasratat dhahiki tumitul qulub. Jangan kamu banyakkan dirimu tertawa-tawa, gelak, kan? Kerana bahawasanya banyak tertawa itu mematikan hati. Hati kita jadi mati, jadi keras, kan? Baik, masalahnya, perbincangannya, banyak tertawa itu mematikan hati, yakni mempusakai keras hati. Mati hati ini bukan mati, itu kan, keras hati. Dan gelap, kan. Dan hati dia jadi gelap. Dan benar ni susah, kan. Terima ilmu lah, yang benar. Tidak mau menerima apa-apa pengajaran, tak boleh menerima pengajaran dan nasihat yang baik. Hati benar ni, hati keras ni, dia tak boleh terima pengajaran, tak boleh terima nasihat yang baik, dan tidak takut pula akan akhirat. Tak rasa takut sebab azab, sebab neraka tak ada apa, relax, kan? Azab kubur tak ada apa, relax, rasa tak ada apa, kan? Tak nampak lagi, kan? Maka tiada beramal dengan Quran dan hadis. Hati mati ni dia tak mau amal dengan ajaran Quran dan ajaran hadis, sunnah Nabi, kan. Dia tak boleh terima, dan jadilah ia karam dalam gelap jahil. Dia tenggelam, kan. Dia hanyut, karamnya hanyut dalam gelap kegelapan jahilnya ataupun kegelapan pasiknya. Pasiknya orang yang derhaka, orang yang berkosanya, orang pasik, kan. Semacam orang yang mati yang tiada apa gunanya dirinya. Seolah-olah macam orang mati, kan. Orang mati hati, dia tak boleh nak terima, kan, segala pengajaran, segala ajaran, segala daripada Quran, daripada hadis Nabi. Seolahnya dia orang yang mati.
yang tidak dapat apa, tidak ada apa gunanya bagi dirinya. Dia tak dapat beramal apa-apa. Baik, satu hadis ini terjemahan makna ya tuan-tuan, terjemahan apa? Huraian dia tak ada masalah. Hadis yang ketiga, An Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala badiru bil a'mali sab'an. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, bersabda, badiru bil a'mali sab'an. Segeralah bolehmu dengan beramal sebelum datangnya 7. Karena 7 perkara sama. Segeralah kamu dengan beramal, beribadat, beramal ibadat, bukan sebelum datangnya 7 perkara sab'an 7. Hal tantaziruna illa baqran mansiyah. Yang pertama, adakah kamu nak tunggu lagi tak membuat amal lagi, kata Nabi? Adakah kamu nak tambah lagi ya? Melainkan datangnya kefakiran, sehingga datang kefakiran yang melupakan kamu. Kamu duduk sekarang ini senang kan? Kamu tunggu tak beramal, nanti kamu jatuh fakir yang boleh melupakan kamu daripada beramal. Itu yang pertama kan? Jadi susah. Awinan mutriyah, ataupun kamu jadi kaya. Jadi susah kan? Jadi boleh melalaikan kita, susah, tak boleh nampak. Ataupun kaya, dia jadi kaya. Mutriyah ni yang menyesatkan dia. Kaya yang menyesatkan, menjadikan dia lupa diri juga kan. Yang menyesatkan, yang menyelewengkan dia kan? Itu yang kedua, kaya. Atau maradhan mufsidah, ataupun sakit. Yang tiga ni sehat, tunggu lagi dapat menjadi sakit. Mufsidah ni dan yang boleh merosakkan dia kesehatan dia, keadaan. Mufsidah boleh merosakkan, sakit, merosak keadaan kita lah kan. Atau haraman muhmidah, ataupun jadi tua, tunggu-tunggu sampai tua, yang menjadi dia tidak ketentuan. Orang tua-tua ni kadang-kadang dia tak tahulah kan, tak sedar dan tak ada ketentuan. Muhmidah ni yang menderita, yang tak ketentuan dia. Ada juga orang tua itu kan, tapi orang tua yang stabil, yang elak tu ada juga. Bukan tak ada kan, tapi kebanyakan orang yang tua yang tidak ada ketentuan ada kan, di segi kesihatan dia, makanan dia, akal dia. Baik, yang seterusnya tuan-tuan, yang keenam, mautan mujhizah, ataupun kematian yang disegerakan. Mati wujud, tunggu-tunggu kan, banyak itu. Mati wujud, tak sakit, tak apa kan, tak ada bagi warning pun, Tuhan mati. Mujizat yang disegerakan, yang wujud. Ataupun yang seterusnya, yang keenam, awil dajjal, ataupun datang dajjal. Tunggu-tunggu datang dajjal kan? Tapi tanda-tanda dajjal itu banyak. Dajjal yang betul itu tak datang lagi. Ataupun dajjal. Fasyarul ghaib, maka sejahat benda yang ghaib, yang tak ada lagi kan? Yang ghaib. Dajjal ni sejahat-jahat benda yang ghaib. Tak ada kan? Tak. Allahu Akbar.
Dajjal, maka sejak jahat benda yang ghaib, perkara yang ghaib yang ditunggu, yang dinanti. Awissa'ata basa'atu adhawa, ataupun kamu nak tunggu sampai datangnya kiamat. Maka kiamat itu lebih celaka, lebih susah, lebih celaka dan lebih pahit keadaan. Itu tuan-tuan, 7 perkara tadi kan. Jadi huraian itu boleh sikit kan. Hadis yang membicarakan segera berbuat amal. Ketahuilah kiranya, wahai saudaraku, ya, beramal ibadat itu hendaklah segera sediakan akan jadi bekal ibadat. Beramal ibadat ini dia sebagai bekal akhirat. Sediakan dia akan jadi bekal akhirat. Di samping belum tiba masa yang 7 ke atas diri kita. Sebelum sampai benda yang 7 tadi ke atas diri kita, maka apabila kenal salah satu daripada 7 perkara ke atas diri seseorang itu, sudah tidak terbuatnya amal ibadat. Apabila datang satu benda ni pun dia tak boleh nak buat ibadat dan tak mampulah. Dengan kerana itu sangat dipesan oleh Nabi kita, diingatkan oleh Nabi kita kan, dipesankan dan diberinya jaga, diberi ingat ke atas umatnya, hendaklah segera beramal ibadat. Begitu juga dalam Al-Quran telah disuruhkan oleh Allah. Dalam Al-Quran pun ada ayat yang menyuruh, Allah suruh kita, yaitu firman-Nya, sabiqu ila maghfiratin min rabbikum, dalam surah Ali Imran kan, ayat 1-3. Mana hendaklah bersegera sekalian kamu pada mengerjakan perkara-perkara, asbab-asbab bagi keampunan dosa sekalian kamu daripada Tuhan kamu. Mana segeralah kita buat perkara-perkara yang boleh Allah mengampunkan dosa kita. Itu dalam surah Ali Imran. Dan firman Allah lagi, fastabiqul khairat, artinya hendaklah bersegera kamu sekalian bersegera berbuat segala kebajikan. Fastabiqul khairat, masjid dan tasbih. Karena bersegeralah kita buat amal kebajikan sebelum datang perkara tadi lah. Maka 7 perkara itu yang boleh jadi kena ke atas diri seorang itu dikhabarkan oleh Nabi dalam hadis tadi lah. Nabi beritahu tadi kan, hadis-hadis tadi Nabi dah beritahu. Itulah sikit sebanyak kan pesanan Nabi tadi, supaya kita bersegera beramal ibadat sebelum datang perkara yang 7 tadi lah. Sudah itulah tuan-tuan, itu sebanyak yang baik daripada Allah SWT, yang tak baik daripada kelemahan kejadian saya. Mudah-mudahan dia memberi kebaikan kepada kita dunia dan akhirat. Dan kita sudahi dengan tasbih kafarah dan surah Al-Asr. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuman tafarraqana min ba'di tafarraqan ma'suma la taj'alillahu fina wa la ma'ana shaqiyin wa la mahrum. Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikati muqarrabin wa ilman nafi'an warzuqna rizqan halalan tayyiban wa amalan mutaqabbalan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Wallahu a'lam bissawab.